I don't know, maybe I want to start with three things yang untuk menjelaskan semula kot. Sebab macam Faiz sebut tadi lah, kalau by BDS, actually benda ni BDS dah bangkitkan sejak bulan Februari. This year. From my communication dengan Prof. Nazari, there's somebody yang bagi maklumat lah. Yang masa tu, orang tak maklum lagi. Tapi kita dapat maklumat awal. MHB akan buat deal dengan GIP. Dan ketika itu, BlackRock dah buat announcement, dia nak ambil alih GIP. So that's why we start, BDS start the ball rolling lah. Since February. Siapa yang pergi ke page Facebook, BDS atau website, ada petition. Petition tu link kepada online. Dan boleh tengok tarikh tu memang in February. It's just recently dia naik sebab, paling mungkin sebab MHB buat announcement in mid-May yang dia akan buat konsortium tersebut dan akan ada penjualan saham kepada GIP lah. So start benda tu, barulah benda tu jadi boom. Start daripada apa ni, Wan Faisal eh. Dia pick up, lepas tu KJ pick up, kemudian benda tu berkembang lah. Sampailah berlakunya apa ni, apa berlaku pada hari ni lah. Tapi ada tiga perkara yang saya rasa kena diperjelaskan semula, dan saya rasa BDS kena take back the narrative lah. Sebab bila benda telah di, I don't want to call it hijack, tapi rasanya they are using this as a political issue untuk attack the government lah. Of course pembangkang gunakan benda ni lah. But we don't want this to be turned into political issue yang permainan politik, because it's not going to benefit Palestine at all. So perkara pertama yang kita perlu maklum bahawa apa yang BDS sasarkan adalah deal yang sedang dimuktamadkan. Dia belum muktamad lagi. So bila baru ni orang viralkan poster yang tunjukkan BlackRock ada banyak pegangan saham kat dalam Malaysia ni. We know that. Yeah. We know that. Memang ada pun. But that's not our target. Target adalah deal yang sedang nak diusahakan ni. A new deal dalam saham-saham yang syarikat lain ni. Ada juga Petronas lah, TNB lah, CIB Bank, Maybank, Zalcom, DG, macam-macam lah. Semua ni syarikat yang saham yang dibeli di pasaran terbuka. Berbeza dengan deal yang nak dibuat MHB ni. Berbeza, sangat berbeza. Dan itu pun berapa persen je. Walaupun jumlah, kalau percentage, mungkin percentage berdasarkan size company mungkin besar lah. Tapi itu pasaran terbuka. This one is not. This one is being offered. And dia punya percentage very high. 30%. Tapi yang paling penting adalah deal ni sedang diusahakan. So kita ada masa, kita ada peluang lah untuk kita cuba batalkan. Nak cuba batalkan sebab apa-apa yang terdesak sangat nak batalkan ni? Sebab sekarang ni berlaku genosid dekat Gaza. Bila lagi, apa benda lagi kita nak buat kan? Orang untuk bincang apa benda yang kita boleh sumbang. This is the thing yang kita boleh buat kan? Dan memang jelas-jelas syarikat GIP ni, walaupun GIP tu tak terlibat, yang terlibat tu BlackRock. Tapi BlackRock memang akan ambil alih GIP. Dan BlackRock ni memang dia ada saham dalam syarikat yang menghasilkan senjata. Dan senjata ni dia bekalkan kepada Israel untuk dia buat apa yang buat kat Gaza. So it's very clear connection. Dia memang tak ada klik-klik-klik lah. Sangat je lah. So somehow people dismiss all this connection dengan sebut benda lain. Macam mana lah dengan company saham BlackRock dalam DNB, saham BlackRock dalam. So kita boycott semua lah. Buka. Yang itu cerita lain. Focus on this one. So orang banyak alihkan, cuba divert the attention lah. Yeah, sebab mungkin partly because orang kan boycott ni kan sekarang ni tengah hype buat semua benda nak kena boycott. So orang kata macam ni pula, macam ni, macam dengan ini, macam dengan ini. So menyebabkan orang alihkan topik lah. Tu yang pertama. So this is not about BlackRock punya saham dalam company lain. Ni untuk MHB sahaja. We're talking about this one. This particular one.